Hai, salam sejahtera semua. Apa khabar? Okey, kembali bersama. Okey, hari ni nak cerita sikit entry entry untuk hari semalam semalam. Okey. Semalam atau lusa. Aduh, lupa lah. Okey, tak apa lah. So, I just explain kenapa entry. Bersama kita AUD Chef Okey, AUD Chef kenapa entry sini? Okay, actually, first of all, saya entry dekat area ni yang dah marking ni. Sebab apa entry dia ada buat ESA flip, so dia ada buat ESA flip kat sini, so dia macam dia nak buat fake up lah. So, I ingat dekat dia akan react dekat area ni, so ada entry dekat sini. Tapi nampak gajinya dia terus cocok atas lagi lah. So, dia cocok atas lagi, ini dah tak valid. Tapi sebab ini AUD Chef so dia punya stop loss ni memang tak berapa besar. Kalau tarik sampai atas ni pun baru 50 pip kan. So 60 pip, 50 pip, 50 pip macam tu lah. So dia pun boleh lagi ada ruang untuk mistake lah. So okay, now kita dah nampak dia naik sampai sini, ada apa kat sini. So kita buat analysis, consider dia pun ada ESA flip lah. Okay, dia buat ESA flip, lepas tu dia buat fake out lah R1, R2, and then dia turun, and then time dia naik ni, dia buat fake out lah. Dia macam, dia ingat dia boleh buat, dia lantun balik sikit, lepas tu dia terus cocok atas tinggi. So dekat sini baru dia jadilah dia setup yang sama. So it's actually sama, kita pun masuk based on fake out yang dekat tengah-tengah fake out kecil yang masa lampau ni. So dekat sini actually dekat dalam ni lah. Oh sorry, entry dekat sini. Mana aduh saya pun tak ingat, tapi dekat entry dekat sini. Sorry, entry dekat sini. So it's actually based on the fake out dalam ni lah. Dia buat macam ada fake out, dia ada resistance tengah, lepas tu dia cocok atas, lepas tu dia drop jauh punya. Ni jauh pun tak berapa jauh, 40 pip pun rasanya. Adalah 90 ni. Oi. Ni H4. Ya, patutlah H4. Okey, H4 lah. Tapi kalau goal dia panjang macam ni dah berapa ratus lah, 200 pip lah I think. Okay, so dia based on here saja. Lepas tu I ingat okay lah, dia sini dia tak jadi, dia tak kuat. So maybe dia akan respond dekat area ni lah, dekat yang second, yang kedua ni. So dia naik entry lagi sekali, layer lagi satu kat sini, dia pun ada respon sikit saja, dia turun balik. Lepas tu dia pergi cocok ke atas. Tapi stop loss saya memang letak atas ni lah, sebab saya ingat saya ada dua kemungkinan. Saya ingat dia akan datang ke sini ataupun dia akan datang ke sini. Sebab sini pun ada benda yang sama, ada yang fake out dekat tengah-tengah ni, lepas tu dia cocok atas, lepas tu dia drop. And then sekarang baru analysis, baru boleh nampak clear lah, dia ada fake out lah. Dia ada ESA flip, lepas tu dia buat fake out R1, R2, then this is considered R3 lah. Then dia turun sikit je, and then dia terus cocok ke atas, and then dia buat penurunan. So yang ini masa itu dah floating banyak sangat. Kalau tidak memang I akan entry lagi satu dekat sini lah, buat PO ke apa ke lah dekat sini. Kalau entry dekat sini lagi memang sharp lah, memang jadi dah dapat entry sniper lah, lagi cun lah. Sampai so far dia dah drop dalam 70 lebih pip. So expected dia akan datang sampai sini lah, dekat supply zone yang last ni. Ataupun sebab I nampak ada QM level, ada low, high, low, high. Dekat sini pun ada QM level. So tak tahulah dia boleh tembus QM level ni ke. Then dia ada satu lagi supply zone kat bawah ni, either here or here lah. So harap-harap dia just boleh terus tembus ke area supply zone bawah ni lah. Okay, yang ni entry yang ni lah untuk AUD Chef. And then lagi satu ada entry dekat ni lah, Cat Chef. So this one is based on sama juga, lebih kurang dia punya setup. Cuma entry bawah ni pun sama, ada ESA flip. Okay, dia ada ESA flip fake out, dia ada buat dia support, lepas tu dia naik balik, dia lantun, dia jadi fake out lah, ada ESA flip. So dia naik sampai sini, dia buat R1, dia buat R2, and then dia terus laju, dia naik cocok sampai sini. So saya ingat try masuk dekat area QM level ni, high, low, high, low. Sama juga kalau you tengok H4 pun macam tadi tu, dia ada shadow tengah, lepas tu dia fake out lah. Dia fake out kecil-kecil masa lampau lah. Dia buat fake out kat tengah-tengah ni, dia buat high, low, lepas tu dia terus cocok atas, so shadow ni.
Tapi nampak gayanya dia tak respon kat sini, dia naik atas lagi. So biasalah kalau nak masuk, nak sharp entry, nak sniper, kena study lah lagi ada apa kat dalam ni. So kalau kita masuk H1 nampak apa-apa tak? H1 tak nampak apa-apa lagi, cuma nampak ada base. Sini kalau entry kat sini pun boleh juga lagi, masih boleh. Lagi tinggi lagi lah, lagi kecil sikit lah, lagi you punya stop loss. Tapi kalau tak puas hati lagi, masuk lagi M30. Pun ada base dekat sini. Dekat line ni pun lagi kecil, dah jadi lagi kecil lah you punya stop loss. Tapi kalau tak puas hati lagi, masuk lagi M15. Okey, dekat M15 dah boleh nampak macam-macam lah. Sudah boleh nampak ada fake out dekat tengah-tengah ni. Ni ada resistance, lepas tu dia cocok atas, lepas tu baru dia drop. Ataupun dia ada king. Dia ada cocok bawah, cocok atas. Yang king ni lebih kurang sama baris dengan resistance ni pula. Lebih kurang sama baris dengan sini, tapi kalau tengok balik dia punya price, dia react dekat king lah. So kalau you PO kat sini, you tak kena lah. Tak kena, tak trigger. Tapi kalau you PO dekat king, dapatlah trigger lah. Kalau you PO dekat king lah. Dekat ni cocok. Kalau tengok M5, tengok ada apa. M5 pun so far tak ada apa-apa. Cuma ada ni lah, ada base dekat kecil ni lah. So kalau PO dekat sini, dapatlah sniper. Dia ambil atas sikit lah. So dia ambil betul-betul, dia ambil dekat area dekat king ni lah. Yang ni kita delete dulu. Dia ambil dekat fake out kecil. Memang kecil lah. Ni memang kalau you betul-betul nak sniper ke apalah, memang kena study dalam-dalam lah. Tak kena. So dia ambil dekat body lah. Dia bukan ambil dekat shadow. So dia ambil dekat body. Body is here lah. Bawah ni lah, body lah. So dia ada drop, base, drop. So dia ambil body yang base ni lah. Kalau you entry dekat, dapatlah pucuk. Sniper lah, memang sniper lah. Floating dalam 0. berapa pip sajalah. Tapi biasanya tak adalah nak main sniper macam ni. Biasanya kalau nampak QM level pun dah. Ni pun dah ada QM level. Kalau you PO QM level ni tak kena. Sini tak kena. Atas ni pun cantik, dia ada bearish engulfing ke apa you panggil lah, apa suka hati you. Tak kena. Dia kena, yang kena dekat body sajalah, dekat drop base drop. Drop base drop ni lah. Tapi kalau Baira you ambil H4, you tak nak pening-pening, you tak nak takut miss ke apa, you boleh lah ambil dekat shadow ni ke. Ambil dekat shadow yang ni. Shadow ni boleh. Ataupun you nak try ambil shadow yang atas ni pun boleh. Then at least dapat lah. Kalau you ambil ni, dia pun floating dalam 20 lebih pip macam tu lah. At least dapat lah. Daripada you nak study dalam-dalam, nak sniper semua kan. In my case, saya ambil yang shadow paling bawah. First shadow lah. Takut miss kan. So floating pun dalam, kalau you ambil ni lah, floating pun dalam 13 pip, 14 pip macam tu lah, 15 pip. And then so far dia dah drop sampai dalam 70 lebih pip lah. So I expect dia akan hit TP lah, sebab TP sikit lagi je. Then TP is just based on the QM level. Dia ada low high, low high. Then of course ada base lah. So harap-harap dia boleh TP kat sini lah. Tapi tadi dia dah memang drop sampai sini, lepas tu dia retrace balik. Ni I harap dia just retracement lah, sebab so far yang saya boleh nampak is the base dia react dekat king ni ke, dekat king ni je lah. So tak tahulah ni king ni kuat ke tak. Kita just cuma tengok lah dia macam mana kan dia retrace kan. Harap-harap dia boleh just drop sampai TP lah. Macam tu habis cerita. Sama lah. Okay, I think that's all. Untuk entry untuk entry minggu ni lah. Minggu ni means I think few days ago lah. Yang ni dah berapa hari lah. I think 2 hari lah. 2 hari, 3 hari lah. Hari 1, 2, 3 dalam 2 hari lebih lah.
Harap-harap dia boleh hit TP lah. Okay, that's all. Harap dapat belajar sikit-sikit daripada video ni. Hope to see you guys soon. Thank you. Bye.